dia tak ada rasa macam slow-slow apa tak ada. Dia dia rasa pi. Kalau di sana luar tarik, habis APM dia ada jeking ni tak ada. Support doh. Oh, dia tenang pi tu sedap. Macam macam nozzle. Tau ini nozzle cukup ah. Dia boleh ni. Dia lonjak pi. Ah, ingat dia tak body besar, dia lonjak pi tu lain. Kalau pakai 16 tak dekat. Ha. Ya. Okey.